Hai guys, bersama lagi Faiz Zanal So video ni memang amat sesuai untuk korang semua Tengah mencari sebuah phone Android dengan bajet sekitar Seribu ringgit saja. So aku akan kongsikan dalam 5 smartphone Yang sekarang ni korang boleh dapatkan dengan harga Sekitar seribu ringgit So sebelum ni actually harga dia ada juga yang lebih seribu ringgit Dalam seribu dua ratus ke seribu tiga ratus ringgit Tapi sempena promosi Belah lapan ni aku nampak harga dia dah jatuh Dan juga korang boleh dapat dengan harga Lebih murah daripada harga asal dia So tanpa bermuasa lagi, untuk smartphone Pertama adalah Oppo A7 78. Model Mirage OPPO ni aku rasa antara model yang underrated juga dan dia punya offer tu bagi aku cukup baik actually dengan harga sekitar bawah RM1000. So first dari segi rekaan ni memang nampak lah ya smartphone ni menawarkan rekaan yang cukup premium untuk korang dapatkan dengan harga sebegitu dan juga ada IP54 rating. Panel skrin yang digunakan adalah jenis AMOLED yang bersaiz 6.43". So aku rasa dalam banyak-banyak segmen Mirage ini antara saiz yang just nice, tak besar sangat, tak kecil sangat 6.43", ni okelah okay untuk untuk size dia tapi refresh rate dia bukannya 120Hz but dia bagi 90Hz dengan Full HD Plus Resolution So dari segi dia punya ketahanan adalah jenis Gorilla Glass 5 dan juga ada in display fingerprint. Yes. Aku rasa susah nak dapat display fingerprint pada sebuah segmen mirage bawah RM1,000 tapi Oppo A78 ada benda tu. So, lebih rasa premium lah untuk korang nak unlock pada display dia. Selain tu juga, smartphone ni dilengkapi dengan stereo speaker atas dan juga pada bagian bawah. So, korang akan dapat uh, better experience dari segi audio dia dan bateri cukup besar iaitu 5,000mAh dan juga ada fast charging 67W. Cumanya pada bahagian kamera, hanya gunakan setup dual kamera iaitu 50 megapiksel kamera utama dan juga 2 megapiksel kamera makro. So tak ada kamera terawat untuk Oppo A78 ni. Chip yang digunakan adalah Qualcomm Snapdragon 680 4G bukannya rangkaian 5G dengan satu pilihan varian saja iaitu 8GB RAM dan juga 256GB storage dengan harga RM999 saja. Tapi kalau korang rasa yang korang nak 5G, ada juga Oppo A78 yang versi 5G dengan harga RM1100 sekarang ni. Cuma ada beza sikit tau untuk specs dia. Dari segi panel screen dia menggunakan IPS LCD yang bersaiz 6.56 inci, 90Hz dan juga HD Plus saja. Bukannya Full HD Plus dan dari segi fast charging tu 33W, bukannya 67W buat macam yang versi 4G tu. So korang boleh pilih, pilih lah mana satu korang nak lah, antara 4G ataupun 5G. Tapi untuk aku, aku rasa better yang 4G version lah. Sebab dia gunakan apa panel AMOLED dan juga a better fast charging yang lain-lain tu lebih kurang je dual camera sama dan juga bateri pun sama so internally chip dia pun beza sikit untuk yang 5G menggunakan Mediatek Dimensity 700 5G bukannya Qualcomm Snapdragon tapi kalau korang rasa yang Oppo X78 ni tak cukup power korang boleh dapatkan the next model iaitu Poco X5 5G yes ini salah satu segmen mirage yang ada dalam 5G. So Poco X5 ni di antara phone mirage yang memang kita tahu Poco kan antara jenama yang cukup popular dengan harga berpatutan dan juga specs yang cukup mantap. So rekod dia pun bagi aku cukup premium lah bagi sebuah segmen mirage dengan panel jenis AMOLED yang bersaiz 6.67 inci, refresh rate 120Hz dan juga Full HD+, Plus. ada juga ketahanan jenis Corning Gorilla Glass 3 dan aku rasa ini antara segmen mirage yang bagi nits brightness yang agak tinggi iaitu 1200 nits So akan memberi kelebihan untuk korang semua nak gunakan dalam situasi outdoor. So lebih terang lah dia punya screen tu kan. Bateri yang digunakan pada smartphone ni pun dah cukup besar iaitu 5000mAh dengan fast charging 33W yang cukup pantas dengan bateri sebesar itu. Dan setup triple camera iaitu 48MP kamera utama, 8MP ultrawide dan juga ada 2MP makro. Yes, smartphone ni ada kamera ultrawide. Dan untuk dia punya chip adalah Qualcomm Snapdragon 695 5G. Masa awal Poco X5 diperkenalkan harga dia dalam RM1,100. Tapi sekarang ni starting price dia adalah RM900 saja untuk 6GB RAM dan juga 128GB storage. Dia yes, cukup murah tapi aku rasa better korang tambah sikit lagi iaitu RM1,029 dengan varian 8GB RAM dan juga 256GB storage. Cukup besar dan juga aku rasa lebih berbaloi korang tambah lagi sikit je. Dapat storage besar dan juga RAM lebih besar kan. So kat sini korang ada pilihan. Nak murah sikit bawah RM1,000 ada tapi 6GB RAM. Tapi tapi tambah sikit lagi Korang dapat a better variant of Poco x 5 5G. Yes, ini salah satu set memilih yang ada 5G. Cumanya satu kekurangan yang aku rasa paling jelas dengan Poco x 5 5G adalah tak ada dual speaker. So, hanya ada mono speaker satu saja dekat yang bawah tu. Smartphone bawah RM1,000 seterusnya adalah satu jenama yang cukup baru dekat pasaran Malaysia. Tapi aku rasa underrated dan juga bagus lah spek yang tawarkan ni. Iaitu IQ Z7X 5G. Yes, salah satu set memilih yang ada 5G juga. So dari segi rekaan dia aku rasa dia menawarkan rekaan yang cukup premium dan juga cantiklah dekat mata aku. Dan panel yang digunakan adalah jenis IPS LCD sahaja. Bukannya AMOLED, bukannya OLED. So ini sedikit kekurangan tapi banyak juga kebolehan dia actually selain daripada IPS LCD dia. So untuk dia punya resolution full HD plus dan juga ada refresh rate 120Hz dan menawarkan dual speaker dekat bahagian audio dia. Antara banyak-banyak phone mirage yang aku boleh recommend kat korang. Ini satu-satunya phone mirage dengan harga bawah RM1000 dan dapat bateri yang cukup besar. Yang paling besar sekali lah aku rasa iaitu 6000 mAh dan dapat sekali dengan flash charge 80W. Korang boleh imagine bateri besar, fast charging pun besar. So ini salah satu selling point yang ada pada IQOO Z7X 5G. So untuk dia punya setup kamera menggunakan dual camera saja iaitu 15 megapixel wide dan juga 2 megapixel bokeh dengan chip Qualcomm Snapdragon 695 5G dan varian dia adalah 8GB 256. Dulu harga dia sekitar RM1,100 tau. Tapi sekarang ni korang boleh dapatkan dengan harga sekitar RM929 saja. So sepenuh promosi ni memang waktu sesuai untuk korang dapatkan IQ Z7X. Kalau korang nak cuba jenama baru daripada sub-brand Vivo. So that's why aku rasa korang kena cuba lah smartphone ni. Cuma kekurangan dia tu je lah. Dia tak ada AMOLED display. Just gunakan IPS LCD saja. Boleh tahan tapi still ada pilihan lebih bagus dari segi dia punya display untuk phone jenama lain lah daripada IQ ni mungkin selling point ni lebih kepada bateri besar dan juga fast charging so dia pun tak ada kamera terawat tau so dua kekurangan lah iaitu panel IPS LCD dan juga tak ada kamera terawat so itu je lah, yang lain-lain tu boleh kongsi dia lah untuk jenama baru di Pasar Malaysia dengan harga RM929 untuk 8GB RAM dan juga 256GB storage. Smartphone seterusnya aku rasa korang pun dah cukup familiar lah dengan jenama ni iaitu Redmi Note 11 Pro 5G. Yes, cukup famous dan juga aku rasa ini antara segmen mid-range yang value for money tapi specs yang padu-padu gila kot. So dari segi rekat dia aku rasa biasa-biasa very typical Redmi ataupun Xiaomi punya design dan mungkin kalau korang minat Xiaomi korang akan suka lah segmen mid-range ni dengan bajet sekitar RM1000 saja. So panel yang digunakan adalah jenis AMOLED yang bersaiz 6.67 inci, refresh rate 120Hz dan juga resolution Full HD+, Plus, ada IP53 rating dan juga IR Blaster. Dan ketahanan skrin pun jenis Gorilla Glass 5. Dan smartphone ni menggunakan dual speaker tau atas bawah dan juga masih kekalkan audio jack 3.5mm. So aku rasa dari segi audio memang korang akan dapat kepuasan dekat Redmi Note 11 Pro 5G ni. Bateri untuk segment mid-range ni memang standard 5,000mAh sekarang ni memang korang akan dapat lah pada mana-mana mid-range. Biasanya memang sebesar itu diorang akan bagi dengan fast charging untuk Redmi ni adalah 67W Yes cukup pantas untuk segmen dia actually So untuk setup kamera dia aku rasa ini antara yang besar juga megapixel Iaitu triple camera 108MP kamera utama Ada 8MP terawat dan juga 2MP makro So itu antara selling point juga untuk Redmi Note 11 Pro 5G ni And dari segi dia punya chip menggunakan Snapdragon 695 5G Harga untuk Redmi Note 11 Pro 5G masa awal diperkenalkan memang mahal juga iaitu sekitar RM1,200 tapi sekarang ni harga dia dah dapat bawah RM1,000 iaitu RM999 saja untuk 6GB RAM dan juga 128GB storage. Actually Redmi Note 11 Pro 5G ni model tahun lepas tau tapi aku rasa masih relevan lagi dengan specs dan juga chip yang digunakan pun lebih kurang je macam smartphone mid yang lain. So that's why aku boleh recommend untuk model Redmi Note 11 Pro 5G ni. Smartphone terakhir aku rasa ini akan menjadi the best untuk phone mid -range, tapi harga dia macam dah bawah RM900 tau. Bukan bawah rm ringgit sebab untuk specs dia memang bersaing hebat dengan phone-phone lain yang aku rekomen tadi so ini adalah jenama baru di pasaran Malaysia iaitu Infinix Note 30 Pro so ini satu jenama yang aku rasa ada potensi besar untuk jual smartphone yang memang besar dia punya numbers untuk specs but harga yang lebih berpatutan lebih kurang macam zaman Xiaomi ataupun Realme awal-awal dulu kan but now kita nampak Infinix tengah menyelah lah Cumanya itulah dia jenama yang baru. So, mungkin tak ramai kenal lagi. But, untuk model ni, memang aku boleh recommend untuk korang cuba sendiri nak pakai dan juga dapatkan dengan bajet sekitar RM900 saja. So, first, rekaan ni memang nampak premium habis, nampak mewah dengan boxy design. Cuma mungkin dari segi material dia, Uh, feel untuk pegang tu kurang sikit lah but still looks dia nampak fancy lah bagi mata aku dan dari segi dia punya panel screen menggunakan AMOLED 6.67 inci refresh rate 120Hz dan juga full HD plus dan ada juga dua speaker tune by JBL to spot foodie dengan bateri sebesar 5000 mAh dan juga fast charging 68W aku rasa dalam banyak-banyak model segmen Mirage ni ini satu-satunya yang bagi wireless charging 15W guys so model lain tak ada ini je untuk harga 900 ringgit kurang dapat wireless charging 15W kurang boleh tak? Untuk bagian setup kamera, menggunakan triple kamera, 1.8MP kamera utama, 2MP makro dan juga 2MP depth sensor Tak ada kamera ultrawide pada smartphone ni Dan juga dari segi dia punya selfie, menggunakan 32MP Manakala chip yang digunakan adalah Mediatek Helio G99 yang memang memfokuskan untuk gaming experience pada phone mid-range Dan aku rasa untuk smartphone ni, dari segi dia punya specs tu memang dah ok lah Cuma kekurangan dia, untuk harga macam tu, kita boleh kautim lagi tau actually Sebab dia tak ada ultrawide dan juga tak ada rangkaian 5G but harga dia untuk varian RM8256 tu memang cukup murah harga asal dia adalah RM899 iaitu RM900 lah kan tapi sekarang ni harga dia cukup murah iaitu kau boleh dapatkan dengan harga RM809 saja so less RM90 untuk korang dapatkan di pasaran Malaysia sekarang ni. So macam biasa kalau korang berminat dengan semua smartphone ni, korang just boleh check it out saja link pembelian semua dekat bahagian description bawah ni dan korang boleh tekan saja smartphone apa yang korang minat, okey. Dan aku rasa dalam banyak, -banyak ni paling berbaloi sekali of course lah kan Infinix Note 30 Pro dari segi specs numbers. But dari segi overall experience tu aku rasa the best adalah Oppo A78 lah sebab dia antara smartphone yang reliable dari segi software dan juga dari segi hardware kita kena tengok juga apa yang kita perlukan pada smartphone bukannya orang perlukan atau sangat pada kamera kadang-kadang tak kisah pun ada orang prefer yang well known brand dan juga software yang lebih optimised. ada juga orang yang prefer untuk number specs yang macam besar, besar tapi harga yang murah so kalau korang tanya aku harga yang paling berpatutan dan juga ok specs dia mungkin aku boleh recommend model Poco S5 5G dan juga Redmi Note 11 Pro 5G so yang lain-lain tu korang boleh decide mana satu smartphone yang korang lebih suka dari segi UI dia, software, dia punya hardware dan juga harga tu sendiri kena dengan budget korang ataupun tidak dan juga brand yang korang suka. So, kalau korang beli brand yang korang tak suka pun tak guna juga kan. Tapi kalau nak try, why not? Macam Infinix tu kan antara jenama baru yang tengah hype sekarang ni. Jap, satu lagi perkara sebelum aku habiskan video ni kalau korang ada pakai antara smartphone yang aku senaraikan tadi korang boleh kongsikan pengalaman korang dekat bank komen untuk orang lain tahu juga macam mana korang punya pengalaman sendiri bagus ke tak bagus ke korang just komen saja dekat bank bawah, ok? Terima kasih kerana menonton sampai jumpa lagi Assalamualaikum Bye